Professor, antara seni dan teknologi merdeka 23 hari bulan. Oh, masih. Ini lepas. Ini yeah, lepas. Lepas lah. Masih lagi lah. Yeah, still on. My title. That's why benda-benda macam ni lah. Saya tengok Tuhan tolong juga lah. Mesti Tuhan tolong juga. Tolong. Dia tolong tu maka saya pun... Now you get a PhD.